Okey, Assalamualaikum, selamat sejahtera. Okey, untuk soalan asas nombor, soalan asas nombor nombor 3. Okey, soalan asas nombor nombor 3. Okey. Tentukan nilai minimum bagi M dan N. Okey. So, dia bagi 611 ni asas untuk asas dia adalah M. So, 1004 asas dia adalah N. So, apa kita nak buat di sini ialah setiap kita kena cari jawapan pada setiap pilihan ni. Ini A ke B ke C ke D. Okay. Caranya kita kena buat satu-satulah. Okay. So, kita kena buat. Okay, katakanlah kita ambil okay. Kita ambil okay, sebelah sini. Okay. Kita buat yang A dulu. Okay, yang A tu okay, A tu M dia adalah 4. So, 611 M tu kita ganti dengan asas 4. Okey, bila kita ganti dengan asas 4, kita kena kita nak tukarkan dia kepada asas 10. Okey, kenapa kita nak tukarkan kepada asas 10? Sebab kita nak tengok nilai minimum dia. Okey. Okey, nilai minimum dia berapa? Okey, so kita tengoklah. Okey, kita nak tukar asas 4 pergi asas 10, kita kena buat pembahagian berulang. Okey, pembahagian berulang eh. Okey, asas 4 pergi kepada asas 10, kena buat pembahagian berulang. Okey, so kita start daripada okay. 611. 611 ni asas 4. Kena bahagi dengan 4 lah. Okay. Bila bahagi dengan 4, okay, kita dapat 152. Okay. Ingat ya. 152. Okay. 152. Darab 4. Okey. Okey. 611 tolak hasil darab tu. So, bila kita tolak tu, dia ada baki 3. So, baki 3 kita tulis sini. Okey. Kita buat lagi. Bahagi lagi. Seterusnya lah. Okey. Kita dapat 38. So, 38 darab 4. Macam ni. 152 tolak 38 darab 4. So, kita tak ada baki lah. Okay, kosong lah. Okay, kosong. Okay, so kita bahagi lagi 4. Sampailah, tak boleh bahagi. Okay, jadi 4 kali 9 eh. Okay, so kita akan dapat berapa? 38 tolak. Okay. 9 darab 4 sama dengan dia ada baki 2. Okay, so baki 2 kita tulis sini. Sini adalah baki ya. Okay, so kita bahagi lagi 4. So kita dapat 2. Jadi 9 tolak 2 darab 4. So 2 darab 4 dia ada baki 1. Bahagi lagi 4. So kita dapat kosong lah. So, baki dia. Okay. Sini baki dia 1. Sini baki dia 2 lah. Okay. So, itu pembahagian berulang. Kita buat satu-satu. So, kita tengok daripada bawah naik atas. Kita akan dapat asas dia ialah 21203. Ini untuk A. Okay. Kemudian kita buatlah yang B, C,
D. Okey, di sini cikgu dah buat atas kertas. Okey, cikgu dah buat atas kertas. Okey, untuk asas asas 4 yang ni yang cikgu tunjukkan tadi. Kemudian ini kalau soalan kalau daripada skema tu dia asas 5 iaitu B. Yang ni B. Okey, yang ini B. So, yang B ni kita dapati nilai dia adalah 11421 asas 10. Okey. Yang kemudian yang C. C kita dapati nilai ni adalah kita baca daripada bawah ni atas 2455 asas 10. Asas 10 ni tak tulis asas pun tak apa. Kemudian yang yang ini D. Okey, yang ini D. Okey, D ni cikgu dah ganti siap-siap dah. Jadi kalau asas dia dapat 2 3 okey 1532. Ha 1532. Okey. Kemudian kalau 1004 asas 5 kita dapat nilai dia adalah 1304. Bukan 1300, 13004. Okey. So, kalau kita letak semua nilai yang kita dah kira buat pembahagian berulang tu. Okey, kita tengok ah. Kalau nilai kita tengok yang nilai yang ini. Untuk 611 ni. Okey, kita ambil yang ni saja kan. Okey, cuba kita tulis dalam asas 10 semua yang kita dah kira tadi tu. Okey, yang kita dah kira tadi kalau A kalau adalah asas 10 tu awak akan dapat untuk A ni awak akan dapat 21203. Okey, untuk B awak akan dapat 11421. Okey. Kemudian untuk C C awak akan dapat nilainya adalah 2455. Okey, dan D awak akan dapat 1532. Oleh sebab soalan dia nak nilai minimum, jadi nilai minimum dia adalah D. Okey, adalah D. Sebab nilai D tu paling sedikit, 1532 dibandingkan dengan A, B dan C. Untuk 611 asas M. Bila kita gantikan dan kita buat pembahagian berulang. Okey, itu untuk soalan 3. So, untuk soalan 11. Okey, soalan 11 ni. Soalan 11 ni kalau okey, dia dalam asas 2. Okey, awak tukarkan asas 2 ni kalau nak nampak, awak tukarkan asas 2 ni kepada asas 10. Okey, tekan kalkulator saja. Ingat kembali macam mana nak tukar asas 2 kepada asas 10 guna kalkulator. Bila awak tukar, awak dapat 35 asas 10. Asas 10 tak tulis bawah dia pun tak apa. So, awak tulis 35 saja. Okey. Kemudian yang ini pula, kalau awak tukar yang biru tu, bila awak tukar pada asas 10, dia akan dapat 37. Okey. So, antara 35 dengan 37, mestilah 36. Okey. So, 36 tu dalam asas 10. So, 36 asas 10 kena tukar kepada asas kena tukar kepada asas 8 sebab soalan dia kata asas 8. Okey, so kita kena tukar pada asas 8. Okey, asas 10 pergi asas 8 boleh tekan kalkulator terus. Bila awak tekan kalkulator, awak akan dapat 44. Ingat ya, cara nak tekan kalkulator. Okey, tengok balik cara nak tekan kalkulator. Okey, begitu cara dia.
Okey, kena tekan calculator cepatlah. Asas 10 pergi asas 8 boleh tekan calculator. Okey, so seterusnya soalan 12. Okey, perlu ke cikgu tunjuk tekan calculator asas 10 pergi pada asas 8? Sekejap ya, cikgu keluarkan calculator. Okey, nak tekan calculator, awak tekan mode sampai dapat. Awak tekan mode sampai dapat perkataan base. Okey, perkataan base tu 3. Okey, sekarang dia dalam desimal kan? Okey, desimal tu asas 10. Maksudnya, awak masuk nilai 36, awak tekan sama dengan. Okey, lepas tu awak tekan OCT. Okey, OCT. OCT tu untuk asas 8. Okey, so awak terus dapat nilai 44. Okey, itu cara nak tekan calculator. Okey, so kita teruskan dengan soalan 12. Okey, soalan 12 ni macam mana pula? Okey, soalan 12 ni awak perlu kira dulu yang cikgu warnakan hijau ni. Okey, bila awak kira, awak tekan calculator terus pun tak apa, semua sekaligus. Okay, make sure calculator awak tu dalam mode yang betul, reset semula. So, cara nak tekan dia, awak tekan 5 dalam bracket, 5 kuasa 3 tambah 2 tutup bracket sama dengan. So, awak dapat nilai ni adalah 635 dalam asas 10. Okay, asas 10 tak tulis pun tak apa, tulis pun tak apalah. Okay. Okay, so sekarang ni dia kata, sebab dia suruh tukar dalam asas 5, so awak buat pembahagian berulang lah. Okay, so kita buat pembahagian berulang. 6, 3, 5. Okay, bahagi 5, buat pembahagian berulang. So kita dapat 1, 2, 7, 5. Tak ada baki, kosong ya. Kemudian 25, dia ada baki 2. Okey, awak buat bahagi lagi, buat pembahagian berulang. Okey, awak kena cakap buat pembahagian berulang ni lah. Macam cikgu tunjuk tadi. Okey, so awak akan dapat ni 5, 5, kosong. Okey, 1, 5. Sampai tak boleh bahagi dah. Okey, so baki dia 1. Kena baca daripada bawah ni atas. Okey, bila baca daripada bawah ni atas, awak dapat nilai 635 asas 10. Bila jadi asas 5, dia jadi 10020 asas 5. So, tengoklah jawapan yang mana jawapan dia. Okey, so jawapan dia adalah 10205C. Okey. Okey, seterusnya untuk nombor. Okey, nombor 13. Okey, nombor 13. Okey, nombor 13 ni awak kena tekan, awak kena kira pakai kalkulator ni yang cikgu pingkan tu. Okey, awak tekanlah kalkulator. Kira semua sekaligus 3 dalam bracket 3 kuasa 4 tambah 3 kuasa 2 tambah 1 tutup kurungan sama dengan. So awak dapat nilai ni adalah 273 dalam asas 10. Okay, so sekarang ni R ni asas dia adalah asas 3. Jadi asas 10. Asas 10 kena tukar pada asas 3. So, okay. 273 asas 10 kena tukar kepada asas 3. Ni asas 10 kepada asas 3. Okay. So, kita kena buat pembahagian berulang. Okay. 273 bahagi 3. Okay, bila nak tukar pada asas 3, kita kena buat pembahagian berulang. Jadi caranya ialah awak bagilah 273
bahagi 3 dapat 91. So tak ada bakilah kan. Sebab apa? Sebab 273 tolak 91 darab 3. So dia dapat 273. So tak ada baki. Kalau tak ada baki tulis kosonglah. Sini baki. Okey, bahagi lagi. 3. Bila bahagi 3, 30 darab 3. Okey, baki dia 1. Okey. Kalau awak nak kira, boleh kira kat sini. Okey, 91. Okey, 30 darab 3. So, dia baki dia 1. Okey, so seterusnya, bahagi lagi 3. Okey, 10. So, tak ada baki kan? Okey, sebab okey, cikgu buat juga di sini. Takut awak keliru macam mana dapat baki tu. Okey, 30 tolak 10 darab 3. So, tak ada baki, kosong. Okey, bahagi lagi 3. So, 3 ada baki 1 lah. Okey, bahagi lagi. So, kita dapat 1. Tak ada baki, kosong. Bahagi lagi 3, kosong. Bakinya adalah 1. Okey, so kita baca daripada bawah ni atas. Kita akan dapat nilainya. Okey, daripada bawah naik atas. Okey, so kita akan dapat nilainya berapa? Okey, nilainya adalah. Okey, nilainya adalah 101010. So, soalannya. Okey, soalannya dia bukan nak nilai tu. Soalannya dia nak bilangan digit. Okey, bilangan digit. Okey, soalannya dia nak bilangan digit. Okey, kita dapat jawapan dia tadi. 101010. So, dia ada 6 digit. Okey, so jawapan dia C lah. Okey, cikgu harap awak boleh faham penerangan cikgu. Kena mahirkan diri untuk pembahagian berulang. So, kalau tak faham juga, bolehlah tanya cikgu. Okey, ataupun rujuk buku dulu. Okey, so sampai di sini saja. Terima kasih. Assalamualaikum.